Baik, kita nak terus kembali dengan rakan setugas Firdaus Azil di Tokyo, Jepun. Sempena lawatan kerja Tun Dr. Mahathir Mohamad ke sana dan saya ingin nak terus ke sana kalau sudah bersedia, Firdaus. Okey, Firdaus, kita teruskan dengan perincian utama yang disampaikan Tun Dr. Mahathir. Ya, silakan. Okey, baik. Terima kasih, Cynthia. Saya mungkin tak berapa dengar sangat, Cynthia. Tetapi bolehlah dengar sikit-sikit. Okey, saya nak mulakan dengan pergerakan Perdana Menteri hari ini yang mana hari ini merupakan hari kedua lawatan kerja beliau. Dan pagi tadi kita telah melaporkan bahawa beliau telah memulakan hari kedua beliau dengan ucap tama di persidangan masa antarabangsa mengenai masa depan Asia, lebih dikenali sebagai persidangan Nikkei kali ke-25. Dan selepas itu, Tun Dr. Mahathir telah berangkat menghadiri satu dialog bisnes yang mana ia dianjurkan oleh MAIDA, MDEC dan juga JETRO, tetapi itu bukan untuk liputan media. Jadi kita mungkin akan bertanya mengenai pendapatan daripada dialog itu esok apabila kita akan ada satu sidang media bersama Tun Dr. Mahathir. Dan selepas itu, Perdana Menteri telah berangkat ke Foreign Correspondence Club of Japan, yang mana ini merupakan satu sesi, satu sidang media khas untuk pengamal media antarabangsa. Di situ ada CNN, AFP dan sebagainya, dan ada beberapa perkara. Sudah pastinya apabila mereka berkesempatan untuk berjumpa dengan Tun Dr. Mahathir, mereka bertanyakan pelbagai soalan, banyak isu yang telah disentuh. Antaranya pertama sekali ialah Tun sewaktu memulakan ucapan di hadapan pengamal media tersebut, beliau menerangkan tentang keadaan semasa Malaysia semenjak beliau ataupun semenjak Pakatan Harapan mengambil alih tampuk pemerintahan sejak pilihan raya umum yang lepas. Kita dengarkan kata-kata Tun mengenai keadaan Malaysia semasa kini. Since then we have been able to reduce the debts to a reasonable level. It was more than one trillion before. It's now about 80% of the GDP. We need to reduce that to about 54%. But we think we are on the way to doing that. It will take about 3 years to do that. Okey, satu lagi soalan yang ditanya oleh pengamal media antarabangsa ialah mengenai tindakan kerajaan Malaysia menghantar kembali sisa-sisa sampah yang lebih atau lebih spesifiknya ialah sisa buangan plastik ke negara-negara asal masing-masing, yang mana kalau tak salah saya ia melibatkan 10 kontena yang telah ditahan di Port Klang pada beberapa hari yang lepas. Dan Tun Dr. Mahathir mengatakan bahawa sebenarnya tidak adil untuk negara-negara maju, negara-negara kaya mengambil jalan mudah untuk menghantar plastik sisa sampah untuk dilupuskan di negara yang sedang membangun dan juga negara miskin. Kita dengarkan kata-kata Tun Dr. Mahathir. Eventually we agreed that we should bury the waste. So 1 square kilometers of land was dedicated to burying this product. So since then we don't like radioactive material, and since Linus produced radioactive material, we wanted them to ship out the radioactive material back to the country where the raw material comes from, but the country doesn't want to accept it. But we are going to talk to them. But if we fail, of course, we need to do something with the raw material, maybe spread it somewhere. Dan seorang lagi pengamal media antarabangsa telah mengambil kesempatan untuk bertanya kepada Perdana Menteri apakah pandangan beliau mengenai satu tragedi yang telah menimpa satu pesawat milik Malaysia Airlines, iaitu MH17, yang mana tragedi ini berlaku pada 2014, di mana telah disahkan bahawa pesawat malang itu telah ditembak melalui peluru berpandu. Dan Tun Dr. Mahathir mengatakan bahawa Malaysia tidak akan menerima hasil dapatan laporan akhir yang telah dikeluarkan oleh Jawatan Kuasa Siasatan Bersama, kerana dia mengatakan bahawa mengapa Malaysia tidak dikeluarkan daripada senarai asal 5 negara peserta tersebut. Kita dengarkan kata-kata Tun Dr. Mahathir. But for some reason or other, Malaysia was not allowed in to check on the black box to see what happened. It was done in, it was given to Holland. They had a small committee involving some countries, and they decided to examine, and their conclusion was that Russia is guilty. Now, we know that the missile was made in Russia, probably. It could also be made in Ukraine, but it was a Russian-type missile which brought down the plane. But as to who fired
the missile. They are accusing Russians of firing the missile. But what is the evidence? We need strong evidence to show that it was fired by the Russian. But it could have been the rebels in Ukraine. It could even be the Ukrainian government, because they too have the same missile. So while we agree that the plane was brought down by a Russian missile, we cannot say that it comes from Russians shooting, launching the missile. Okey, saya nak membawa anda kembali kepada ucap tama yang disampaikan oleh Tun Dr. Mahathir sewaktu awal persidangan, pembukaan persidangan Nikkei itu, yang mana Tun telah menyebut sedikit mengenai tentang langkah kerajaan Amerika Syarikat menghalang ataupun ban produk-produk keluaran Huawei. Jadi beliau mengatakan, Tun Dr. Mahathir mengatakan bahawa Amerika Syarikat perlu menerima hakikat bahawa Huawei kini mendahului produk mereka dari segi teknologi serta penyelidikan dan juga pembangunan ataupun research and development R&D. Katanya lagi, negara Uncle Sam itu perlu berusaha memajukan produk mereka akan menjadi lebih kompetitif. Kita mendengarkan sedikit sedutan daripada ucap tama Tun mengenai Huawei. Yeah, but now China has excelled in one particular field, in scientific research. The U.S. must compete with China. But at times China will win, at other times U.S. will win. U.S. has got good capability to do research and development in the past. They must accept that that capability can also be found in the East. But you want to have a situation in which you are always ahead. If you are not ahead, I will ban you. I will send warships to your country. That is not competition. That is threatening.